Assalamualaikum. Sekarang ni day 2. Kita orang tengah breakfast kat hotel. Sekejap lagi kita orang nak pergi lembang. Budak-budak tengah main. Kenapa Maria? Maria macam ada masalah je. Kenapa jatuh? Kita nak sarapan dulu. Kita orang sebenarnya dah lambat. Tapi macam tu lah, ada anak-anak kan. Di tempat makan dia ada mainan kat sebelah. Sebenarnya kat situ tempat food dia. Tapi sebab nak bagi budak-budak ni, bukan nak bagi, diorang dah nampak. Kau tahu lah budak-budak dah nampak, dia tak berhenti daripada mulut dia macam bersikir. Nak main, nak main, nak main. Ha. Senang ambil sarapan. Ya? Pilihan makanan dia banyak gila. Serius? Dan semua nampak sedap, saya tak tahu nak makan apa. Wow. Saya ambil ni dulu. Kita orang dah on the way ke area Maribaya Lodge. Saya dah pernah pergi situ masa single. Tapi itu tahun 2019 macam tu. Saya tengok dekat internet macam dah banyak dah perubahan. And then now difference saya ada budak-budak. Dekat area Lembang tu ada 3 tempat menarik yang korang boleh pergi. Dia macam satu haluan. First yang paling tinggi sekali Maribaya Lodge. Yang kedua floating market. Yang ketiga farmhouse. Tapi semua ni tutup pukul 6. So kalau korang nak pergi, make sure korang start paling awal supaya korang dapat pergi ketiga-ketiga ni, okay? Sayang, you ambil yang mana? Yang paling tu, sebab dia masuklah semua benda. Kita ambil yang 145 sebab dia termasuk semua aktiviti lah. Senang tak payah fikir. Rumah. Tiket yang kita orang beli ni, dia dah cover everything tau. So kat atas insyaAllah tak tambah apa-apa. So ini kostum untuk orang dewasa satu je untuk masuk sini. Oh, kena pakai kostum? Tak, kalau you nak pakai kostum lah. Okay. Ini untuk fairy garden bawah. Lepas tu kat sini ni tiket-tiket untuk atas. Hai, apa? Ya Allah. Saya pegang tu. Aduh, aduh. Oh, macam nak pergi safari, guys. Macam punya kamera kena rampas, so I tukar kepada phone. Tu nampak kat rumah. Hai, Maria. Nak tengok senang kan aku handle dia. Abi handle. Wow, look at the view. Cantik kan Mariam? Saya nak tahu tak, I rasa kan bahagia gila I bawa family I di tempat yang I dah pernah pergi. Macam tu show lah. Macam wow. Now I have family macam tu. Saya dah cium-cium. Bila tak boleh tu, ketenangan jiwa tiada sekarang. Excited ada. The way lupa yang cakap, kalau korang datang dengan anak, if anak korang bawah 3 tahun, diorang masuk free dan diorang naik hot air balloon ni pun free. Tapi I rasa tak semua benda diorang boleh naik. Basically kalau korang datang sini dengan budak-budak bawah 5 tahun, diorang hanya boleh naik hot air balloon. Selain daripada tu tak boleh. Now kita nak naik yang last kali zip bike. Tapi Aisyah takkan naik. Aisyah jaga budak. Aisyah nak kasih Mursin naik. Sebab Aisyah dah pernah naik. Tu Abi. Mariam, mama. Mariam muka tak ada perasaan je.
Tapi wow. Lepas macam dah settle, naik rat-rat apa benda semua tu, kita orang makan dekat dia punya resto bambu. Mariam, Aisyah, Aisyah ada nasi macam biasa. I memang kena ada nasi dalam hidup I. Mariam macam biasa dia nampak ice cream, dia tak berhenti berzikir, Ice cream. Sampai lah dia dapat ice cream. Lepas tu kita orang just duduk situ dah. Aisyah sangat suka moment ni. Aisyah nak menangis cakap ni, because I love this moment so much. Aisyah rasa benda ni Aisyah akan ingat sampai bila-bila dalam percutian ni, because dia sangat, sangat heal my inner soul. Faham tak? Wanita ni dia tak biasa makanan-makanan luar. Ini yang normal lah. Nasi putih, ikan goreng, kicap. Ha, ni memang dia makanan suci. Ha, ni main makanan suci. Kam. Maga. Adik kam sini sayang. Dia tengok ice cream. So now kita tengah pilih gambar-gambar. Kita dapat pilih berapa gambar ya? Dua free. Kalau nak add one kena tambah RM10,000 satu gambar. RM10,000 satu gambar. Dapat soft copy. Oh, soft copy sahaja. Bye bye the Lodge Maribaya. Maya say bye bye. Bye bye. Bye bye Maribaya. Bye bye Maribaya. Atau ambil adik boleh? Atau nak ambil cakap adik, tak boleh. Boleh tak? Lepas tu kan kita orang kan beli tiket yang macam paling mahal tu kan, dia terus termasuk dia punya Fairy Garden punya tiket tau. So kita pun masuk lah. So kalau korang nak tahu, kat sini korang boleh nampak perbezaan Mariam dengan Umar. Mariam ni dia very like, dia safety punya orang tau. Dia kalau benda tu tak pasti dia takut. Macam ni kat binatang ni kan, dia takut dengan binatang-binatang ni. Meanwhile Umar, kita orang yang takutkan keselamatan binatang tu kalau Umar ada. Eh, yang pukul lebih. Adik macam pengembala rabbit tau, sebab dia tak takut langsung waktu tengok. Sayang. Handai. Adik. Ya, cakap sini. Jangan naughty. Naughty tau. Oh. Adik apa adik macam rabbit tu? Eh, yang pukul rabbit. Wah, tu sedih. Okay. Adik. Eh, kita dah bagi rabbit makan dan kita tengah tengok bird. Mariam tengah vlog. Tunjuk ayam mutiara. Hey guys, so sekarang kita orang kat floating market Lembang. Sebenarnya orang tadi dalam kereta dua-dua tidur. Tadi bangun macam biasalah. So ni, tak boleh buat video. Okay, sini sejuk juga kan guys. Kan sayang? Sejuk. Cuaca mendung. Sedap lah, best je. Tak panas. Dan yang kat tempat ni, korang boleh bawa stroller. Sebab dia just macam korang circle around tasik. Macam tu. Itik kan bebek. Kita orang dah beli yang roti lembu tu dengan pisang lilit. Pisang lilit sedap. Kalau korang nak tengok detail, pergi video Musin. Kadang-kadang kan kita tak ada niat pun nak bahagi-bahagikan macam tu. Tapi sebab time tu Musin yang keluarkan phone, macam malas nak keluarkan. Jadi pergilah masuk benda tu kat video dia. Cantik. Mariam tidur pula. Sepatutnya benda-benda macam ni lah yang dia suka. Adik tengok. Nihi. Cium. Mesin beli sate sapi. Tak habis lah. Sikit je. Adik tak nantuk. I beli mi kocok. Now kita nak rasa pisang yang Mesin beli tadi. Nah. Oh. Dua, tiga. Wow. Dekat sikit je muka you. Boleh thumbnail double kat. So lepas makan-makan tu, kita orang pun naik mendaki bukit untuk pergi ke Rainbow Slide. Dan macam korang nampak, if korang bawa stroller, walaupun senang, tapi ada bukit yang sangat tinggi, memang memerlukan kudrat dan tenaga saki-baki yang korang ada untuk tolak anak korang. Now okay? Tengah tunggu Musin naik Rainbow Slide. Mariam panjat ni. Musin nak pergi naik tangga yang sangat tinggi untuk turun slide ni. Adik, adik, peace! Bah. Kau ni apa?
takutnya aku. Sayang, I tak nak lah. You should try. Go. Sayang. Kau tengok basah yang. Naik je. Dah? Kalau tiket ni kau tak naik tadi. Tak boleh. Dah tu. Gila, semua orang menyebut. Tadi cakap nak. Yelah. Tapi dah sangat tinggi. Tak apa. Best, best, best. Go, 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 go. Mama tak bagi kan? Mana Umi kan? Tak apa, Abi boleh jaga. Eh, sini. Sini, sini. Go. You can do it. Jaga adik tu. Jauh gila. Kamu sayang suruh apa-apa itu. Mariam peluk Umi. Laju tak? Laju tak? Umi nak nangis. Sangat menakutkan. Mariam nak naik kuda dengan Mohsin. Sayang jangan buat bunyi takut-takut kat dia tau. Hari tu dekat Fraser dia nangis. Bulan 12. Dia tengok macam mana. Memang pandai. Kakak naik horse. Wow. Mariam. Beraninya dia. Comel. Dia dah tak nangis. Oh. Aisyah pula yang nak nangis. Eh, tengok tudung Umi, dek. Turun slide. Jadi gini, dek. Adik excited nampak. Kakak dah sampai. Come. Hai, Mariam. Lepas tu kita beli makanan ikan ni berapa ibu? RM5,000. RM5,000 nak bagi makan ikan. Sebab apa tadi dekat floating market, I rasa kalau kita 3 jam, 2 jam dia tidur, betul tak? Jom. Lama tadi kami. Lama tadi kami jam berjalan. Lama. Eh, tapi yang dikata tengah hari panas. Tak panas pun. Tak panas ya. Ya. Sebab kita dah biasa kat KL panas. Ya. Ini sejuk. Bolu susu Lembang itu khas Lembang kan, khas sini. Sebaik kita beli tadi ya. Alah, dekat farmhouse pun ada. Ada, ada banyak. Ya. Okay, ni tiket RM70,000 untuk dua dewasa. Kita dah beli sekali terus masa masuk floating market tadi. Jom sayang. Mariam pergi zoo. Oh, yo, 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 yo.
Orang masuk di sini terus pergi souvenir shop sebab kita ada dalam 40 minit je sebelum tempat ni tutup. Ini pun masa saya pergi hari tu ramai orang. Lepas tu macam hujan renyai. Ataupun seorang semua dah balik kot yang. Kita tak buat tadi kat ferry house. Oh tu ferry house. House ni macam ala-ala Eropah. Nasib baik. Ini macam. Adam ni kalau tempat tertutup macam ni kena dokong kerana dia sangat takut. Banyaknya rumah. Ni rumah Mariam ke? Rumah Mariam ke? Datang kat Ambak. Apa? Dia suka macam tu, dia gelak ke? Wow guys, ada benda ni. Benda ni. Mariam berani ke pegang dia? Ini tak leh, tak leh, nanti dia sakit gigi. Mariam ni menangis sebab benda ni bising sangat. Benda ni kambing eh? Okay, kita dah habis farm apa benda tu. Sekarang ni kita tak payah tunjuk jalan je. Sekarang ni kita nak pergi makan dulu. Aisyah sebenarnya tak lapar sangat tapi sebab Aisyah malas nak keluar masuk hotel. Kita pergi makan dulu, lepas tu baru balik hotel. Yang makan malam ni pun sedap. Aisyah tak boleh nak kata tak sedap lah. Makanan kat sini memang semua sedap. Tapi Aisyah tak rakam. Korang boleh tunggu video Mohsen. Mata dia tu beliau macam tu seram je. Terkejut. Yeah.